saya nak buat unboxing. Yang ni saya baru dapat daripada Shopee. Ini bungkusannya ni. Okey. Saya ada Shopee. Okey. Kita akan buka. Isi dalam ni adalah, nak tahu apa? Jom kita tengok. Mana sini? Tak payah risau. Tengok. Ini di dalam wrapping, dalam bubble wrap. Agak kemas tapi sampai dia agak lama ya. Saya tunggu. Sampai 2 minggu. Jom. Isi dia adalah ding. Ini barang dari China ya. Okey. Beyblade. S3 ataupun SB. Tapi dia punya ni bootleg lah. Hercules, Archer Hercules. Kotak dia agak renyuk ni. Archer Hercules, H Stamina, Archer Hercules 13 ET. Korang tengok, ni dia punya box dia. Buatan S3 booster Beyblade. Kalau tengok dari tepi ni dah hancur dah. Ini dia punya watak Heijino. Kalau salah tolong komen di bawah ya. Okey, Heijino. Tengok watak tepi ni pula. Kita buka. Ini dia punya, antara dia punya gimmick. Okey. Dalam kotak ni dia menyatakan layer dia adalah Hercules. Dia punya disc adalah Forge disc 13. Dia punya tip adalah performance tip Eternal. Kalau dia tengok dalam ni, dia adalah type stamina. Tanpa membuang masa, kita akan buka terus. Okey, ni dia punya tip. Ada pusing-pusing. Ini adalah kegunaan dia pada sini. Tapi ni kalau dia dah nak mati tu, dia akan ni lah, dia tahan lebih lama sikit lah untuk berpusing. So ni dia punya apa nama, Forge disc 13. Biasanya Forge disc 13 dia tak sertakan nombor ya. Kalau biasa Forge disc 13 dia adalah letak stamina jugalah. Okey, ni dia punya layer. Tak tahulah besi atau tak. Kalau yang tak ori, dia akan pakai skru biasa Dia kata ada gimmick. Ada gimmick. Ini gimmick dia lah. Dia menyatakan kalau dia berpusing dengan kelajuan yang tinggi, dia akan bergerak, akan membesar. Okay. Ini sistem Chozi layer system. Yang ni dipanggil apa nama? Archer Strike. So ini Archer. Ni dia punya kemasan. Ini kemasan dia. Tak pastilah kalau yang ori macam mana rupa dia. Kita pasang dia. Okey. Dah siap dipasang. Sekarang ni saya nak akan buat battle antara Beyblade yang saya ada. This is our moment.
Thanks for watching. Don't forget to like the video. And don't forget to subscribe.